Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu Tan Sri Mahyadin Mat Yassin yang tidak berganjak dengan kenyataannya bahawa Presiden UMNO Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi bertemu dengannya selepas beberapa hari beliau mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri. Ahmad Zahid pada hak lalu berkata beliau sanggup dan bersedia melakukan sumpah laknat sebagai penafian kepada tuduhan Mahyadin itu. Nak cakap dengan rakyat, jangan berbohong. Bukti malam itu saya sudah tunjuk saksinya. Tetapi kalau dia nak sumpah berapa kali sumpah, sumpahlah. Itu terpulang kepada dia, kata Mahyadin. Pengerusi Perikatan Nasional PN itu berkata, apa yang dikatakannya sebelum ini adalah benar dan beliau sendiri mempunyai bukti dan saksi. Mahyadin berkata Ahmad Zahid perlu bercakap benar kepada rakyat mengenai perkara itu. Mahyadin menegaskan bahawa beliau tidak akan sesekali bersumpah kerana kononnya beliau tidak pernah berbohong. Mahyadin berkata kenyataannya sebelum ini mengenai tindakan Zahid membawa fail kes mahkamahnya selepas beberapa hari beliau menjadi Perdana Menteri Malaysia ke-8 pada Mac 2020. Bukan sesuatu yang direka dengan sengaja kerana politik. Beliau berharap rakyat akan memahami apa yang dikatakannya itu. Sebelum ini, media melaporkan Mahyadin ketika berucap di pentas PN Dewan Undangan Negeri Dun Tenggaruh di Felda Tenggaruh 3 berkata Ahmad Zahid ada ke rumahnya ketika beliau berbincang dengan Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang dengan membawa satu beg berisi dokumen kes mahkamah. Beliau dilaporkan berkata dalam kejadian beberapa hari lepas beliau memegang jawatan Perdana Menteri. Ahmad Zahid ada meminta tolong daripadanya kerana beliau tidak melakukan apa-apa kesalahan. Bagaimanapun, Zahid mendakwa tidak pernah pergi berjumpa dengan Mahyadin sepanjang tempohnya menjadi Perdana Menteri atau membawa timbunan fail untuk meminta dilepaskan daripada tuduhan mahkamah. Apa pendapat anda? Bagi kami di Jom Channel, kedua-dua figura ini tidak boleh dipercayai. Seorang Raja Pembelit dan Kluster Mahkamah, seorang lagi Kaki Kianat dan Raja Skim Afting. Pendek kata, kedua-duanya tak berguna untuk politik Malaysia.